Assalamualaikum. Okey, bersama saya lagi DIY Asal Boleh dari WMF Dynamic. Pada video kali ni kan, aku nak tunjuk korang, aku nak pasang lampu dinding dekat bahagian luar rumah. Okey. Lampu ni adalah waterproof Ada tak silap aku ada dalam 17 unit 17 unit aku nak kena pasang satu rumah banglo ni, okey. Okey, lampu ni jenama murah alert, dipakai mentor LED. Kita tengok bahagian dalam dia. Okey, bahagian dalam dia datang macam ni. Okey, dekat lampu LED dia kat dalam. Okey, bahagian kaca kat sini. Yang ni boleh buka Yang ni boleh pulas untuk kita nak tukar dia punya mentor nak masukkan mentor, okey. Dia macam ni. Ni bahagian belakang adalah untuk kita buka dan ada wire dan kita nak lekatkan ini tapak pada dinding Dan kalau kita buka buat skru dua bawah sini dan atas ni dia tercabut dan ada konektor untuk pasang wire Okey, dia pakai mentor jenis macam ni Dia pakai mentor dua klip Apa nama ni? Branding. Mentor ni branding LED. Satu mentor ni adalah 8 watt. Okey, dia punya mentor ni macam ni. LED dia. Okey, dia punya bontok dia macam ni. Okey, aku pasang siap-siap lah pada lampu ni. Okey. Nak masuk dia ni korang nampak dia punya tapak dalam tu. Masuk dia punya tapak bontok dia ni dan just pulas saja. Bagi aku agak cewek sikit lah nak masuk ni sebab dia punya tapak kat tengah. Kita punya jari ni nak masuk ni agak leceh sikit lah. Okey. Goyah-goyah sikit bagi biar dia masuk dengan tapak dia tu. Lepas tu kena pulah arah jam Okey, pulah arah jam dia dah melekat macam tu. Bila melekat tak jatuh baru okey Okey, dan kita pulah ni. Pulah balik, pasang dia. Okey. Dekat sini satu lagi sebab waterproof, dia ada getah kat sini Kalau korang nampak bahagian sini dia ada getah. Ada getah yang air tak boleh masuk lagipun memang tak masuk dia menghadap ke bawah. Okey. Pula okey. Ni dah siap. Jadi jom ikut aku pasang lampu ni Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town.